Assalamualaikum. Apa khabar anak murid cikgu semua? Ha, sihat tak? Dah habis raya ke belum? Ha, kita tahun ni kita beraya online je kan? Ha, sebab COVID-19. Ha, stay at home, raya hanya hari raya pertama je. Lain kita duduk rumah, raya kat rumah. Okay. Ha, okay, kita dah habis dah raya. Ha, kita akan mula belajar balik. Ha, pada episod kali ini kita akan belajar tambah dengan mengumpul semula. Ha, apa tu kumpul semula? Mengumpul semula. Ha, tak tahu kan? Tahu, kita dah belajar dah. Okay, nanti kita belajar lagi ya. Selamat belajar. Okey, hari ini kita akan belajar tambah lagi dengan mengumpul semula. Macam biasa kita akan buat dalam bentuk lazim. Apa itu mengumpul semula? Nanti kita tengok dalam contoh yang akan diberikan. Yang pertama sekali, kita macam biasa mengenal pasti nilai tempat nombor yang kita dah belajar. Lepas tu, rupa tambah dalam bentuk lazim pun kita dah belajar. Menyusun nombor dalam bentuk lazim pun kita dah belajar. Yang lagi tak? Tak apa, nanti kita recap balik dan menyelesaikan soalan tambah dalam bentuk lazim. Okey? Mengenal pasti nilai tempat. Okey, kita ulang kaji balik. Contohnya nombor 4. Nombor 4 ni nombor 1 digit. Jadi, nombor 1 digit melibatkan nilai tempat. Begitu juga nombor ni 74. 74 ialah nombor 2 digit. Jadi, dia melibatkan 2 nilai tempat. Tempat iaitu sa dan puluh. Bagi nombor ni pula 374, dia merupakan nombor 3 digit. Jadi dia melibatkan 3 nilai tempat iaitu sa, puluh dan ratus. Okey, dia faham semua? Okey, bentuk lazim dengan mengumpul semula, contoh yang pertama. Kita tak ada buat mengumpul semula kan? Okey, 37 tambah 25. Macam biasa, 2 digit tambah 2 digit. Kita susun 37 tambah 25 sama dengan berapa? Okay. Pertama sekali kita tengok rumah nilai tempat sa. 7 tambah 5. 7 tambah 5. Macam mana nak buat? 7 dalam kepala. Buat angkat jari 5. 7, 4, 9, 10, 11, 12. Okay, jawapan dia 2, 12. Okay, 12 ni nombor 2 digit. Sedangkan yang kita nak tulis kat bawah ni 1 digit saja. Jadi tak boleh 2-2 bubuh dekat sini. Kan? Dia 2-2 letak kat sini. Jadi, 2 ni letak di sini. Satu lagi, digit yang kedua ialah 1. Kita letak dekat rumah, dekat nilai tempat puluh. Okey. Terusnya, kita akan tambah nilai tempat puluh pula. 1 tambah 3. 1 tambah 3. 1 tambah 3. 2, 3, 4. Tambah lagi 2. 4 tambah 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi, bolehlah jawapan 6. Jadi, jawapan semua sekali ialah 62. Pandai. Okey, boleh ikut. Okey, kita tengok contoh 2 pula. Okey. Apa soalan dia? 53 tambah 18. Nombor 2 digit tambah nombor 2. Jadi, kita susun 53 tambah 18 sama dengan. Okey. Ya, cikgu cakap. Mula-mula kita tambah nilai tempat. Tahu dulu. 3 tambah
8. Kalau cikgu punya style, ambil nombor yang atas. Atas berbulan kepala. Tangkap berbulan kepala. 3. Buat jari 8. 3. Buat jari 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jadi jumlah dia 11. Jawapan dia 11. 11 ni nombor 2 digit kan? 11 ni nombor 2 digit. Jadi nombor 2 digit. Jadi kamu tak boleh bubuh dekat, letakkan nombor tu di bawah lajur apa nilai tempat sah tadi. Jadi kamu hanya bubuh satu digit saja. Satu di kat sini, satu lagi di kamu kumpul semula di nilai tempat yang sebelah dia. Itu nama dia. Ya, kumpul semula. Kumpul. Kita faham macam tu lah kan. Dia kan terang level-level orang matematik kan. Kamu tak faham. Okey. Kamu kumpul semula digit lagi satu tu di nilai tempat yang seterusnya kan. Kemudian kita tambah nilai tempat 10. 1 tambah 5. 1 tambah 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tambah lagi 1. 6, 7. Jawapan dia 7. Jadi jumlah jawapan bagi soalan tadi ialah 71. Okey, boleh ikut tak? Tak apa. Tak boleh ikut lagi. Kita tengok contoh 3. Okey, kita tengok contoh 3. Apa soalan dia? 36 tambah 28. Susun macam biasa. 36 tambah 28 sama dengan apa? Tambah nilai sah dulu. 6 tambah 8. 6 tangkap masuk dalam kepala. 6 buat jari 8. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Jawapan dia 2 digit kan? Nombor 2 digit tak boleh letak dekat. Dua-dua sekali dekat, letak dekat nilai tempat sah kan? Jadi 4 ni letak kat nilai sah. Satu lagi kumpul jadikan letak di nilai tempat lagi satu. Okey. Letak kat sini kan? Okey. Kita tambah nilai tempat 10 pula. 1 tambah 3. 1 tambah 3. 1, 2, 3, 4. Tambah lagi 2. 4, 5. 4, 5, 6. 6. Jawapannya 64. Okey. Boleh? Okey, dah sikit kan? Boleh dah sikit kan? Okey. Tengok contoh 4. Ini nombor 3 digit tambah nombor 3 digit. Susun macam biasa. Jangan panik. 2, 5, 3 tambah 1 hingga 9 sama dengan berapa? Kita tambah nilai tempat sah. 3 tambah 9. 3 tambah 9. 3 dalam kepala buat jari 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 nombor 2 digit kan? Nombor 2 digit. Jadi kita letak 1 digit di bawah ni dan 1 lagi digit kumpulkan ke nilai tempat sebelah dia. Itu nama kumpul.
Mula. Okey. Kita tambah nilai tempat 10 pula. 1 tambah dengan 5. 1 tambah dengan 5. Ha, kalau kamu sudah buat macam tu kan, seelok-eloknya kamu buat congak je. Tapi kalau tak boleh, guna jari. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tambah lagi ni. 3. 3, 6. 6 tambah 3. 6, 7, 8, 9. Ya? 9. Letak. Bukan 2 digit kan? 1 digit. Kita tengok nilai tempat 100 pula. Okey. 2 tambah 1, 2, 3. Jawapan dia ialah 392. Pandai. Okey. Tengok contoh yang kelima. 532 tambah 184. Nombor 3 digit tambah nombor 3 digit. Okey. Susun. 532 tambah 184 sama dengan apa? Okay, tengok nilai tempat sah dulu. 2 tambah 4. 2, 2. Ambil tangkap dalam kepala. Buat jadi 4. 2, 3, 4, 5, 6. Lepas dia 6, 1 digit. Jadi letak je bawah ni. Okey. Kemudian kita tengok nilai tempat 10. 3 tambah denganlah 8. 3 dalam kepala, 3 masuk dalam kepala, 3 8. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11. 11 ialah nombor 2 digit. Tak boleh letak 11 kat bawah ni. Jadi satu letak di sini. Satu lagi kita kumpul di nilai tempat yang selepas ni. Okey. Jadi lepas tu kita tambah nilai tempat 100 pula. Satu, jangan lupa tadi kita dah letak. Satu tambah ni 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tambah dengan satu lagi. 6, 7. Jawapan dia ialah 716. Pandai. Okey. Macam mana tadi? Okey tak? Cikgu harap kamu dapat faham apa yang kita belajar tadi. Tapi untuk uji kefahaman kamu, cikgu akan sertakan lembaran kerja ataupun kuis untuk uji kefahaman kamu. Okey? Terima kasih.